Naib Presiden PKR Nurul Izzah Anwar dijangka akan memberi keterangan kepada polis esok berkaitan perjumpaan beliau dengan jurucakap Kesultanan Sulu Jesel Kiram baru-baru ini. Perkara tersebut dimaklumkan Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar. Beliau berkata pertemuan tersebut telah mendatangkan pelbagai maklum balas negatif daripada masyarakat, khususnya ahli keluarga prajurit yang terkorban dalam pertempuran dengan militan Sulu pada Mac 2013. Kita juga tahu bahawa yang Berhormat Tian Chua juga berada di sana semasa Nurul berjumpa dengan Jesel Kiram itu. Jadi kita juga akan panggil Tian Chua. Kalau itu pun dia nak saman saya, saman lah. Yang setakat ni kita tahu dua orang lah. Yang kita tahu yang sah berjumpa dengan Jesel Kiram, Nurul sahaja. Tapi kita tahu bahawa Tian Chua juga berada di sana semasa ini. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan pingat kedaulatan negara 2015 di kem pasukan gerakan UMN PGA di Ipoh.